Sah pula ayuk kau tadi mengajian berbudak ke kocik, berbudak halus kau bajajan hal-hal nak bonek tu. Bisalah ayuk kau tadi mengajian budak ke kocik kau. Ha? Dah habis pikir awak kok bisalah macam itu. Kau nak muka kursus, dak bandu itu nak dikursusan doh. Banyak cara lain kan nak dikursusan. Iko ida icik-icik rental-rental PS. Sudah tu bando budak tu di memainan lato-lato budak tu dan kau memainan. Baapulah godang lato-lato budak koci umur-umur 10 tahun, 11 tahun tu. Paling godang-godang tunjuk kau tak apa ha. Itu dah di memainan tu. Banyak nang godang lagi di luar tu, ha, tambahlah gratis tu. Banyaklah nak merodok nak melalui lapangan bando kau tu. Dengan budak halus-halus, dengan budak kocik, budak loci tu nak kau perusian bando eh do. Hayolah matan. Weh. Mengagung-agung kepala aku ke dinding. Is.